Hai semua, welcome back to my channel. Hari ini saya nak share resepi gulai ketam tumis darat. Jom kita lihat bahan-bahannya. Kita perlukan 1 biji bawang besar, 2 biji bawang putih dan juga halia sebesar ibu jari. Masukkan ke dalam blender dan blend hingga halus. Kemudian kita perlukan 2 paket serbuk kari ketam. Masukkan serbuk kari ke dalam mangkuk bersama sedikit air dan kacau hingga menjadi paste. Mula-mula masukkan bahan yang telah diblendkan tadi beserta dengan paste kari. Okey, kemudian kita akan masukkan 5 ekor ketam yang telah dibersihkan. Dan tambahkan sedikit air. Di sini saya yang menggunakan tempat blender tadi ya. Tutup periuk dan biarkan sehingga 5 ke 10 minit ataupun sehingga mendidih. Ini bertujuan untuk rempah kita betul-betul masak ya. Kemudian masukkan nenas yang telah dipotong kecil. Masukkan santan dalam setengah mangkuk. Masukkan 1 sudu gula dan 2 sudu kecil garam. Masukkan sedikit air asam jawa dan biarkan mendidih sekali lagi. Ini adalah bahan-bahan tumis darat. Kita perlukan 1 biji bawang besar, 1 inci halia, 3 ulas bawang putih yang telah dipotong-potong kecil. Kemudian kita juga perlukan 3 helai daun kari dan juga 1 sudu herba campur. Tumiskan bahan-bahan tadi ke dalam periuk lain. Biarkan sehingga garing. Dan selepas itu, kita masukkan semua bahan-bahan tumisan tadi ke dalam periuk gulai. Dan dah boleh tutup api. Gulai ketam tumis darat dah siap. Selamat mencuba. Jangan lupa subscribe dan like channel Ain Elas. Bye!